Jabatan Perkhidmatan Awam disaran supaya untuk menilai semula dan seterusnya menambah nilai pencapaian-pencapaian dalam menjalankan peranan dan tanggungjawab jabatan tersebut termasuk dalam projek-projek rangka kerja perkhidmatan awam, pembangunan kepimpinan, perancangan penggantian, pengauditan sumber tenaga manusia, perancangan keperluan latihan dalam perkhidmatan awam, etika kerja, disiplin dan integriti. Saranan tersebut disuarakan oleh yang berhormat Datuk Seri Setia Haji Awang Abdul Mukti bin Haji Muhammad Daun, Menteri di Jabatan Perdana Menteri semasa membuat lawatan ke jabatan tersebut pagi tadi. Sehubungan dengan ini, sukacita saya menyesurkan supaya Jabatan Perkhidmatan Awam menilai semula pencapaian bis kita dalam mencapai peranan dan tanggungjawab jabatan ini iaitu perancangan Pengurusan dan pembangunan bagi warga perkhidmatan awam. Ini termasuklah program-program yang berhubung kait dengan projek rangka kerja perkhidmatan awam, program pembangunan kepimpinan, perancangan penggantian, penguditan sumber tenaga manusia, perancangan keperluan latihan-latihan dalam perkhidmatan awam, dan juga melaksanakan program-program yang berkepentingan dengan etika kerja, disiplin dan integriti perlu dipertingkatkan secara berterusan untuk memastikan perkhidmatan awam negara ini akan bersih dari ancaman-ancaman yang akan menjejaskan perkhidmatan awam. Yang berhormat juga menyarankan jabatan berkenaan meneliti dasar-dasar dan peraturan-peraturan sedia ada dan memastikan ia sentiasa relevan. Sukacita saya mengingatkan bahawa apa jua perubahan yang hendak dilaksanakan mestilah diteliti sedalam-dalamnya dengan mengambil kira dari pelbagai aspek di samping mengambil kira pandangan-pandangan daripada stakeholders yang berkepentingan dengan berlandaskan konsep Melayu Islam Beraja. Apa jua perubahan dan pembaharuan yang dilaksanakan hendaklah dikongsikan dan difahami oleh semua lapisan pegawai iaitu dari pihak atasan sehingga pihak bawahan bagi memastikan ianya mudah dilaksanakan dengan teratur untuk mencapai hasil yang lebih baik Dalam hal ini, pengkalan data hendaklah sentiasa dikemas kini dari semasa ke semasa baik dari segi kelulusan, kenaikan pangkat dan sebagainya dan disimpan dengan bersistematik Dengan adanya pengkalan data yang efisien dan terkini Ianya akan dapat digunakan untuk pemantauan dan juga bagi perancangan penggantian succession planning bagi jawatan-jawatan utama. Lawatan yang berhormat dihasran untuk memberi peluang kepada para pegawai di jabatan tersebut untuk berinteraksi serta bertukar-tukar fikiran khususnya mengenai pembangunan, perkembangan dan kesejahteraan warga kerja jabatan berkenaan. Semasa lawatan yang berhormat melihat secara dekat bahagian-bahagian yang ada di Jabatan Perkhidmatan Awam termasuk melancarkan projek digitasi rekod perkhidmatan warga perkhidmatan awam. Yang berhormat juga menyaksikan pelan program pembangunan warga kerja Jabatan Perkhidmatan Awam Civil Service Leadership Pipeline CSLP Handbook dan juga portal Jabatan Perkhidmatan Awam di bahagian keanggotaan dan pentadbiran latihan yang berhormat melancarkan buku panduan latihan dalam perkhidmatan. Yang berhormat juga dibawa melawan ke bahagian penyelidikan dan perancangan di bangunan Lembaga Kemajuan Ekonomi Brunei BEDB Jalan Kumbang Pasang yang berperanan untuk mengkaji syarat-syarat perkhidmatan dan membentuk dasar baru ke arah meningkatkan keberkesanan dan kecekapan perkhidmatan awam. Yang berhormat juga melancarkan buku garis panduan dan tata cara pelaksanaan pengauditan tenaga manusia perkhidmatan awam bagi agensi-agensi kerajaan negara Brunei Darussalam. Juga hadir orang haji Roslan bin Haji Tajaa, ah, setiausaha tetam di Jabatan Perdana Menteri, Pengeran Datin Syar Zainah binti Pengeran Dato' Perkesyarifudin, setiausaha tetam antarabangsa di Jabatan Perdana Menteri, Pengeran Haji Siti Nirmala binti Pengeran Haji Muhammad, Timbalan Setiausaha Tetam Ekonomi dan Kewangan di Jabatan Perdana Menteri dan Dr. Wang Nor Farizal bin Osman pemangku ketua pengarah perkhidmatan awam. Yang berhormat Datuk Seri Setia Haji Awang Abdul Mokti bin Haji Muhammad Daun, Menteri di Jabatan Perdana Menteri, hari ini menerima kunjungan muhibah daripada Tuan Pang Ken Kiong, Setia Usaha Tetam di Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri, Republik Singapura. Majlis berlangsung di Jabatan Perdana Menteri semasa kunjungan muhibat tersebut yang berhormat menekankan mengenai kepentingan hubungan baik dan kerjasama dua hala di antara kedua-dua buah negara yang berterusan dalam menangani isu-isu jenayah dalam negara dan jenayah rentas sempadan. Tuan Pang Kim Kion Kiong berada di negara ini bagi mengetuai delegasi Singapura untuk menghadiri mesyuarat dua hala kali keempat di antara negara Brunei Darussalam dan Republik Singapura. Juga hadir semasa majlis tersebut, Leftenan Kenal Bersara Pengeran Haji Muhammad Sazali, Ben Pengeran Haji Yakom, Setiausaha Tetap Keselamatan dan Penguatkuasaan di Jabatan Perdana Menteri dan Awang Ajman bin Haji Meludin, Pemangku Setiausaha Tetap Keselamatan, Kesejahteraan dan Undang-undang di Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri. Mesyuarat Tahunan Dua Hala antara negara Brunei Darussalam dan Republik Singapura telah membuahkan banyak perbincangan berhasil mengenai perkara-perkara keselamatan pada peringkat kebangsaan, serantau dan antarabangsa serta hal ihwal antara negara. Berucap semasa mesyuarat dua hala keempat antara agensi-agensi keselamatan dan penguatkuasaan kedua-dua negara, pagi tadi Laftan Kenal Bersara, Pengiran Haji Muhammad Sazali bin Pengiran Haji Yaakob, setiap usaha tetap keselamatan dan penguatkuasaan di Jabatan Perdana Menteri berkata, melalui mesyuarat tahun itu, kedua-dua negara telah menghasilkan latihan bersama dan program pertukaran yang membolehkan pegawai-pegawai kanan dari kedua-dua belah pihak mempelajari antara satu sama lain mengenai amalan-amalan terbaik dalam menangani jenayah dan kegiatan-kegiatan berkaitan. Menurutnya usaha bersama itu memberi manfaat bagi jangka masa panjang terutama bagi keselamatan dan penguatkuasaan. Katanya negara Brunei Darussalam dan Republik Singapura akan membuat lebih banyak kerjasama erat dalam keselamatan dan penguatkuasaan bagi menangani jenayah yang semakin kompleks dan dinamik. Seterusnya, Laftanan Kenal Bersara, Pengiran Haji Muhammad Sazali berkata, kedua-dua negara hampir memiliki bentuk anasir dan ancaman keselamatan yang sama dan ia adalah yang terbaik. Sebagai negara-negara kecil di rantau ini, kedua-dua belah pihak perlu bekerjasama secara rapat dalam pelbagai mekanisme. Manakala pada mesyuarat dua hala ketiga antara Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri ke dua-dua negara Awang Ajman bin Haji Meludin, pemangku setiausaha tetap keselamatan, kesejahteraan dan undang-undang Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri melahirkan penghargaan terhadap hubungan dua hala kukuh dan mesra antara kementerian-kementerian berkenaan. Katanya mesyuarat hari ini adalah antara inisiatif utama dalam membina dan mengukuhkan hubungan mantap yang sedia wujud dan diharap hubungan itu dapat dipertingkatkan lagi. Tuan yang terutama Pang Ken Kiong setiausaha tetap di Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri Republik Singapura dalam ucapannya pula menyentuh mengenai kerjasama-kerjasama rapat dalam pelbagai bidang antara kedua-dua buah negara termasuk kerjasama dalam pengurusan bencana. Mesyuarat dipengerusikan bersama oleh setiausaha tetap keselamatan dan penguatkuasaan Jabatan Perdana Menteri, pemangku setiausaha tetap keselamatan, kesejahteraan dan undang-undang Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri dan Setiausaha Tetap Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri Republik Singapura. Juga hadir ketua-ketua jabatan dan pegawai-pegawai kanan daripada agensi-agensi keselamatan dan penguatkuasaan dari kedua-dua buah negara. Mesyuarat tersebut bertujuan bagi perkongsian maklumat dan amalan terbaik negara masing-masing serta untuk menerokai peluang-peluang latihan bersama dalam pelbagai bidang berkaitan. Lebih 2,800 murid baharu memulakan sesi prasekolah di seluruh negara hari ini. Beraneka ragam gelagan dapat disaksikan semasa kesibukan menerima kemasukan murid-murid tersebut. Teruskan bersama Berita Perdana. Mangsa-mangsa bencana rumah roboh dan kebakaran baru-baru ini mendapat perhatian dari kerajaan. Petang tadi, Majlis Ugam Islam Brunei MUIP menghulurkan sumbangan berjumlah RM3,400 kepada mangsa-mangsa tersebut di majlis yang berlangsung di Kementerian Hal Ehwal Ugama. Bantuan yang diambil dari peruntukan kumpulan wang zakat astaf fakir miskin itu disampaikan oleh Awang Haji Abdul Aziz bin Haji Akob, pemangku setiausaha MUIP. Para penerima terdiri daripada bangsa-bangsa rumah roboh di Kampung Sabah Darat B dan kebakaran rumah di Kampung Mulaut dan di skim Tanah Kurnia Rakyat Jati, Kampung Tungku bulan lalu. Bantuan diharap dapat meringankan kesusahan para mangsa dan keluarga mereka untuk meneruskan kehidupan seperti sedia kala. Hari ini merupakan detik permulaan pendidikan formal bagi 2,871 orang murid yang memulakan sesi prasekolah baharu di sekolah-sekolah rendah di seluruh negara. Dari jumlah tersebut, seramai 1,926 orang murid memulakan sesi prasekolah baharu di daerah Brunei dan Muara. Tinjauan RTB ke beberapa buah sekolah rendah pagi tadi menyaksikan pelbagai ragam dan karenah dilakukan oleh murid prasekolah ketika memulakan dan mengharungi pengalaman baru bagi mereka. Di sekolah renah, Datu Ratna Muhammad Jafar Kiarong, 31 orang murid prasekolah memulakan sesi orientasi. Perasaan gementar, takut dan gemuruh bagi sesetengah murid prasekolah sudah pasti ada dalam diri masing-masing. Bagi para ibu bapa, situasi tersebut memang sudah dijangkakan Namun atas semangat ingin melihat kelancaran mereka memulakan persekolahan, sokongan dan dokongan terus diberikan. Pihak sekolah telah menyusun beberapa program pembelajaran bagi murid-murid prasekolah baharu sepanjang tahun ini. Program orientasi yang diperkenalkan oleh Kementerian Pendidikan sejak tahun 2011 membantu murid-murid ini menghadapi sesi pertama hari persekolahan. Program tersebut bertujuan membiasakan para murid dengan peralihan suasana dan pengalaman dari rumah ke sekolah agar lebih yakin dan dapat menyesuaikan diri dengan rutin harian persekolahan. Untuk prasekolah khususnya, uh, pihak sekolah akan memfokuskan kepada kemahiran asas fonetik untuk bahasa Melayu dan bahasa Inggeris, Begitu juga dengan uh, uh, MIB, murid-murid uh, akhlak, uh, pembelajaran agama dan sebagainya. Those are the things that we would like to uh, kick off first. kemahiran-kemahiran asas, mengenali alphabets, mengenali huruf-huruf uh, Jawi, mengenali numerasi dan literasi. Those are the things that we would like to make it uh, strengthen first. Semasa tinjauan dibuat di sekolah rendah Mabohai, para pelajar NAPA bersemangat dan sangat teruja memulakan alam persekolahan baru. Program orientasi yang mereka ikuti pada bulan November tahun lalu membiasakan diri mereka dengan peralihan suasana dan pengalaman dari rumah ke sekolah. Sebilangan murid memperlihatkan keseronokan berjumpa kawan baru, berinteraksi bersama guru dan mudah menerima segala arahan yang diberikan tanpa mengharapkan ibu bapa menemani mereka. Pelbagai aktiviti pembelajaran menyeronokkan dan mengembirakan murid-murid prasekolah telah disusun untuk mencapai hasrat Zero Crying Kids on First Day of Schools atau No Tears on First Day of Schools. Kesibukan kemasukan murid-murid baharu prasekolah juga berlaku di sekolah-sekolah rendah di ketiga-tiga daerah yang lain daerah Blain mencatatkan seramai 404 murid prasekolah yang baharu tahun ini. Semasa kru RTB meninjau ke sekolah rendah Kuala Blain, pihak sekolah sibuk mengendalikan aktiviti bagi murid prasekolah yang baharu. Seramai 20 murid prasekolah dicatatkan memasuki sekolah tersebut pada tahun ini. Setiap murid mempunyai kelakuan yang berbeza, ada yang mudah menerima suasana baharu alam persekolahan dan tidak kurang juga yang masih belajar memahami situasi dan persekitaran baharu. Di daerah Tutung, seramai 435 orang murid di 24 buah sekolah rendah memulakan sesi persekolahan prasekolah. Dalam tinjauan RTB ke Sekolah Rendah Penanjung Tutung, 19 orang murid prasekolah mendaftar di sekolah berkenaan. Pada bulan November lalu, murid-murid sekolah tersebut telah mengikuti program orientasi prasekolah yang dijalankan oleh sekolah berkenaan. Program tersebut memberikan murid-murid berasa lebih selesa dan selaman dengan suasana bilik darjah dan persekitaran sekolah serta dalam pergaulan bersama guru-guru dan rakan-rakan yang sama-sama baru memasuki alam persekolahan. Uh, bersemangat pulang ya kan ke pasal dia sudah menghadiri orientasi kan selama 4 hari kata kata semangat saya uh, untuk analah macam teruskanlah ano, bersekolah uh, untuk belajar bersungguh-sungguh doa semoga lah. doang ada tertian tak ada lah. pasal dia uh, ya bepok sekolah di swasta tapi pula uh, macam apa ni uh, caranya bangun pun okey juga Alhamdulillah ini payah dipajarlah <laughs> uh, semangat semoga anak-anak uh, sekitar lah semua, semua berjaya Dengan pelbagai aktiviti yang disusun sepanjang sesi orientasi murid-murid prasekolah memulakan sesi persekolahan mereka dengan rasa teruja untuk bersekolah dan mempelajari benda baharu Aisyah sama sekolah ABC, one, two, three. Doctor. Ajahra. Ajahra. Maya suka One, two. Three. Five. Four. Five. Six. Seven. Eight. Nine. Ten. Minus kaskula Minus. 1 2 3 Ini murid-murid Daerah Temburong pula mencatatkan 106 orang murid prasekolah mendaftar di 10 buah sekolah rendah bagi sesi pembelajaran tahun ini. Bermula pada peringkat prasekolah inilah perkembangan secara menyeluruh diterapkan kepada murid-murid baharu untuk bersiap siaga meneruskan pendidikan lanjutan mereka. Minggu Ta'aruf Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassan al yang diadakan selama enam hari bermula hari ini dengan pendaftaran masuk 60 pelajar baharu tahun 7. Tahun ini seramai 21 pelajar lelaki dan 39 pelajar perempuan terpilih untuk memasuki institut perkenaan. Sesi pendaftaran bagi pelajar lelaki diadakan di Dewan Serbaguna Blok Asrama Lelaki Institut Tahfiz Al-Quran Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah Jalan Raja Isteri Pengiran Anak Saleha. Manakala bagi pelajar perempuan pula diadakan di lobi asrama perempuan bangunan kondominium Ong Sumpeng. Seperti lazimnya para pelajar didaftarkan oleh ibu bapa masing-masing dan akan menetap di asrama yang disediakan oleh institut berkenaan. Ia bertujuan untuk mendidik para pelajar supaya lebih berdikari, berdisiplin dan menyesuaikan diri dalam suasana pembelajaran hafazan Al-Quran dan akademik yang lebih kondusif. Pembukaan restoran terindak Ungkayah Graduan di Dewan Perlepasan Lapangan Terbang Antarabangsa Brunei kemarin adalah bagi menjunjung hasrat ke bawah Julia Mahamulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan yang dipertuan negara Brunei Darussalam untuk melihat penglibatan para graduan membuktikan kebolehan mereka dalam menerukai bidang pekerjaan. Ia juga menjadikannya sebagai satu medium untuk menggilap kemahiran di luar dari bidang akademik. Penglibatan lepasan graduan dalam mengusahakan restoran tersebut menjadikan satu role model kepada para graduan yang lain agar dapat menonjolkan kemahiran dan bakat yang boleh diguna pakai sepanjang hayat. Di samping itu ia dapat membuka mata dan minda para pencari pekerjaan di negara ini untuk terus bersemangat mencari dan berani mencuba sesuatu yang baharu. Beberapa orang pelanggan yang berkunjung mengongsikan pandangan masing-masing. very good opportunity for them dan mereka berani untuk membuat, membuka usaha restoran ini. Kan. It's baguslah. Jadi, graduan ingin mencuba. Jangan mengharap sekadar kerja-kerja dari jabatan kerjaan dan disediakan oleh government. Jadi... Alhamdulillah, secara pribadi bahawa penglibatan di dalam pembukaan restoran iaitu yang diubahkan oleh graduan merupakan satu yang baik dan patut dicontohi oleh mana-mana graduan yang mana ia merupakan satu uh, bidang yang baru. Uh, walau tak masa ini um, banyak student-student yang berkelulusan tinggi, tapi orang dapat mengkayahkan dan ikut serta bekerja dalam restoran ini. Uh, amatlah digalakkanlah juga oleh graduan-graduan di luar sana tu untuk ikut serta uh, apa yang mereka buat masa ini. Sampingan itu dapat juga membantu ekonomi negara uh, mengurangkan pengangguran. Karena ini patut dijadikan uh, semangat kepada belia-belia dan pelajar-pelajar yang belum mempunyai pekerjaan. Dan ini juga bagi memenuhi hasrat kebawah bagi merealisasikan uh, hasrat kebawah dunia itu dan mengurangkan uh, pengangguran juga. Kalau dilihat layanan Durang sama juga macam restoran-restoran yang sudah establish dan menu-menunya pun dikirakan sebanding dan rasanya pun sedap. Tekanan air rendah sementara berlaku pada masa ini di Kampung Meragang disebabkan oleh operasi mengimbangi air ke atas takungan terunjing Meragang dan Muara Coastal yang sedang giat dilaksanakan. Menurut Jabatan Kerja Raya, operasi tersebut adalah penting dan tidak dapat dielakkan untuk memastikan bekalan air di masa hadapan untuk kampung berkenaan kekal stabil serta mencukupi. Bagaimanapun, setelah keadaan bertambah stabil, tekanan air di seluruh kawasan yang terjejas akan kembali seperti biasa. Jabatan terus juga memberi jaminan kepada orang ramai bahawa jabatan berkenaan masih komiten dalam meningkatkan bekalan air dan atas sebab tersebut pelbagai inisiatif secara berterusan telah diambil. Jabatan Kerja Raya juga melakukan usaha-usaha yang perlu bagi memastikan setiap aduan orang ramai disiasat dan dilaksanakan. Kerja-kerja pengujian sistem skada di stesen Jangsak 1 akan dijalankan Jumaat ini. Ia akan menyebabkan penutupan sementara bekalan elektrik di kawasan tertentu. Kita ikuti makluman mengenainya. Bagian penguatkuasaan Jabatan Daerah Belait mengeluarkan dua kompaun ke atas sebuah syarikat dan seorang individu atas kesalahan-kesalahan kecil penggal 30. Sebuah syarikat telah dikenakan kompaun sebanyak RM500 kerana tanpa kebenaran yang sah meninggalkan kenderaan terbiar di atas mana-mana bahagian jalan raya atau di atas sebarang tanah lapang tanpa kebenaran. Sementara itu, seorang individu warga negara Bangladesh yang telah menjadi tular di media sosial kerana membuang sampah sarap yang berupa besi dan kayu serta kaca di kawasan pantai yang boleh menyebabkan bahaya terhadap pengunjung orang ramai dan juga menjejaskan alam sekitar serta hidupan laut dikenakan kompaun sebanyak RM300. Orang-orang awam dan pemilik-pemilik premis perniagaan adalah disarankan supaya menjaga kebersihan kawasan sekeliling dan sentiasa membuang sampah di kawasan yang telah disediakan dan ditetapkan agar tidak mencemarkan alam sekitar. Sementara itu sebuah syarikat dikenakan denda kompaun oleh Jabatan Alam Sekitar Taman dan Rekreasi Jasri atas kesalahan-kesalahan di bawah Akta Kesalahan Kesalahan Kecil Penggal 30. Syarikat Jafar Ali Sendian Berhad didenda RM500 kerana melonggokkan sampah di Jalan Wasai Limuru, Rancangan Perumahan Negara Kampung Meragang. Syarikat tersebut diberikan tempoh seminggu untuk menjelaskan denda tersebut. Jika gagal, syarikat berkenaan boleh didakwa ke mahkamah. Jika sambil kesalahan, boleh didenda RM1,000 bagi kesalahan pertama, manakala kesalahan kedua dan seterusnya boleh didenda RM3,000 dan penjara tidak lebih 3 bulan. Pasukan Pancur Murai memulakan kempen Liga Perdana Brunei DST musim ini dengan mencatat kemenangan 3-1 ke atas Seri Wira. Perlawanan berlangsung semalam di Kompleks Sukan Berakas. Pancur Murai tidak menunggu lama untuk membuka tirai jaringan apabila Muhammad Taqif Abdul Manan berjaya menjaringkan gol sawal minit keempat. Sahrul Haji Sabtu mengganakan kedudukan Pancur Murai empat minit kemudian. Pancur Morai bagaimanapun terpaksa akur untuk meneruskan perlawanan dengan 10 pemain setelah ketua pasukan Azharuddin Haji Abdul Ghani dilangkan kad merah pada minit ke-32. Tetapi keadaan itu tidak menghalang Pancur Morai untuk menambah jaringan menerusi Awangku Muhammad Nur Hidayan pengenalan Haji Abbas pada minit ke-85. Gol tunggal Sriwira diperolehi pada minit-minit akhir menerusi Ahmad Fahmi Haji Yahya.